Amanra, cuba buat TikTok slow-mo. Asik, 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 kenal dirimu. Asik, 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 dekat denganmu. Terasa di hati. Yo, assalamualaikum guys. Anda kini menonton Ask Me Questions bersama saya, Amanra. Bila nak keluar lagu baru? Sebaru je rilis lagu baru. Semangat Impian, YouTube. Amanra, Semangat Impian. Make sure you share it with your friends. Kalau Amanra bukan rapper, siapa Amanra now? Kalau dapat rezeki, Perdana Menteri kot. Kami nak tanya, bila nak buat tour promo? InsyaAllah real soon. Kami sensitive dengan SOP lockdown, MCO yang kita ada. But as soon as everything is clear, we'll come to a town near you. Amanra umur berapa? Cukup umur. Amanra, cuba buat TikTok slow-mo. Sik asik, sik asik, kenal dirimu. Sik asik, sik asik, dekat. Siapa Amanra? Saya. Hai, assalamualaikum semua. Saya Amanra dan jangan lupa subscribe YouTube Era. Subscribe, share, like, comment. Let's go.